Gilap Malaysia jadi negara hebat. NIMP 2030 jadikan Malaysia negara industri berteknologi tinggi. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Perpaduan penting dalam mempertahankan kemerdekaan negara seterusnya menggilap Malaysia sebagai sebuah negara hebat. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim berkata hasrat itu boleh dicapai kerana Malaysia mempunyai limpahan pekerja yang boleh diangkat sebagai pakar teknologi dan profesional yang mampu bersaing di peringkat antarabangsa.